Sou uma capa? Dei uma capa tu. Uma capa tu. Dá outra capa tu. E uma kelimping. Kelimping Daddy punya dia rembat. Hai. Tahu ada kamera, tahu. Tak payah macam tu sangatlah. Makan. Ni siapa punya ni? Hey, mami yang bawa lempeng lagi. Thank you. Wah, thank you, mami. Thank you. Panas lah. Panas tak, mami? Panas. Oh, favorite lemping. Nah, peganglah. Panas lah. Nah. Nah. Tak nak ke? Tak nak sudah. Aum. You shall say no? No. Itu je lah, tak ada geleng. Panas, panas, panas. Ini lempeng favorite Yusof. Yusof. Sedap sangat tu. Eh, dah lah Yusof nak makan. Bye. Yusof makan apa? Jadi makan apa tu? Apa tu? Dah untuk kau apa tu? Ayuh makan lemping. Lemping Daddy punya dia rembat. Hai. Tahu ada kamera, tahu. Tak payah macam tu sangat lah. Makan. Ni siapa punya ni? Hey, mami yang bawa lempeng lagi. Thank you, mami. Thank you. Panas lah. Panas tak, mami? Panas. Panas. Oh, favorite lempeng. Panas sudah. Aum. Aum. You shall say no? No. Itu je lah, tak ada geleng. Panas, panas, panas. Ini lempeng favorite Yusof. Lempeng. Nah. Peganglah. Panas lah. Nak? Nak. Tak nak ke?